Hai semua, assalamualaikum, selamat pagi. So hari ni saya akan ambil vaksin dekat Putra World Trade Center. Putra World Trade Center. So yeah, bismillahirrahmanirrahim. So the next step adalah confirmkan pakailah mask, double mask, okay. And confirmkan korang punya station. Boleh check kat Mas Jazro. Macam saya station 3. So station 3, jom. And yeah, now kita tunggu dekat this lane. Ni dekat aras 2 eh. Team early, datang awal lah, senang sikit. Tak payah nak rushing-rushing. So kita dah masuk and dah sign the consent form. Bawa pen and bawa lah alas untuk nak isi ni, sebab takut nanti comot. So now I dah dekat the vaccination center area. Tadi ada dua kali lah check up. Satu mereka check up, satu borang. So settle dua-dua tu terus sampai sini. Lepas tu nak vaksin dah. Alhamdulillah. And guess what guys, tada, dah vaksin. Tak sampai 10 minit. Kalau tak pukul 9, saya suku dah habis. Ambil vaksin guys. Jom. Jom.